Nasi goreng? Wagyu dengan kuih tiaw goreng wagyu. Wow, special. Wagyu, wagyu, nasi goreng wagyu. Berapa ringgit ni? Ni 21 ringgit ke? 21. 21. Kita menggunakan trimming F5 lah. Lokasi kita ada di Bazar Taman Kos. Buka pukul berapa? Kita start buka pukul 3 lah kak. 3 dah ada lah. Ni letak cili padi. Tapi dia tak pedas sangat agak. Kalau tak lah. Pedas boleh request lah. Boleh request, kita boleh request. Ini apa? Ini kita letak telur ke? Jadi baru campur lah kan? Haa, digaul terus. Wagyu, wagyu, nasi goreng wagyu. Kuihnya wagyu. Boleh ada terus kak. Satu. Gas dulu mana tadi? Ini black pepper kak. Oh, bau wangi. Bau wangi ya. Kita ada juga dekat Foodpanda kak. Oh, okay. Kita ada juga dekat Foodpanda. Kalau hari jadi biasa. Jadi boleh order dekat Foodpanda. Tadi ya, yatai.ini. Bang, nasi goreng wagyu, bang. Nasi goreng wagyu. Wagyu, bang. Apa nak try lah? Payu. Ada kuah tiaw juga. Oh. Tadi ada yang cakap nasi goreng pun tiaw. Okay. Okay. Thank you.